Kira kan indot. Lagi indot tu, oh my god. Game ke live tak perlu. Masa mana? This nada ni live aku. Oh, mami. This look. Mana ni live tira? Oh, ni live tira. Nak try kau nak wayang. Yes. Oh, boring ke ayo. Video lah. Oh, video. さあ、ちょっと。久しぶりっつってさ。なんかナイスできてる。なんかライブか? Super nice. Shibuya.